Yang ini kiriman datangnya daripada Sulaiman. Assalamualaikum kepada semua pendengar Misteri Jam 12. Nama saya Sulaiman. Saya ingin ketengahkan satu peristiwa yang mana berlaku di rumah saya. Saya adalah seorang pendengar Misteri Jam 12. Di tempat tugas akan saya dengar MJ12. Ketika saya memandu, sekiranya pada waktu malam, kebetulan pukul 12.30 malam, saya juga akan dengar rancangan Misteri Jam 12. Dan sudah pasti bila di rumah, saya akan mendengar rancangan Misteri Jam 12. Tapi saya akan dengar seorang diri. Isteri memang tidak suka dengan MJ12 sebab dia takut. Anak-anak telah pun dilarang oleh isteri saya untuk mendengar MJ12. Sebabnya, kata isteri, nanti anak-anak takut nak tidur seorang diri dalam bilik mereka, bilik masing-masing. Ada 2 orang anak, seorang anak perempuan, seorang anak lelaki. Kedua-duanya mempunyai bilik tidur yang berasingan. Anak perempuan saya, katanya Encik Sulaiman, berusia 9 tahun. Anak lelaki saya berusia 10 tahun. Jadi kalau mereka mendengar, kata isteri saya, dan kemudian mereka takut, terpaksa nanti tidur dengan anak-anak. Isteri saya ataupun ibu mereka tak nak ini berlaku. Jadi ibu tidak sama sekali membenarkan walaupun mendengar rancangan ini pada waktu siang. Bukan itu saja, Casey, malah isteri saya tidak benarkan anak-anak saya menonton filem-filem seram. Mungkin kerana sebab dia takut anak-anak saya akan terbawa-bawa dalam mimpi. Jadi setiap malam bila saya nak dengar rancangan Casey, saya harus sumbat earpiece di telinga saya. Kalau saya nak dengar gunakan speaker, saya akan masuk ke dalam sebuah bilik. Ini adalah study room. Dalam bilik study room ni ada sebuah televisyen, ada juga radio, home entertainment system. Di situlah tempat saya duduk sembang, gunakan komputer untuk internet, ataupun saya duduk hanya menonton TV, menonton filem dan sebagainya, kata Sulaiman. Jadi pada suatu malam, Casey, waktu tu Casey sedang ceritakan sesuatu dekat tingkap. Saya ingat lagi, saya ni sedang duduk dekat kerusi sambil saya berada di kawasan study room tu. Pintu study room tu saya tutup. Jadi supaya tidak kedengaran rancangan MJ12 yang saya dengar melalui speaker. Sambil menyelam minum air, sambil saya mendengar rancangan MJ12, sambil tu saya lungsuri internet, saya tengok Facebook, saya baca forum dan sebagainya. Bila Casey katakan tentang tempat tingkap, anda bayangkan pendengar Ria 897, kata Sulaiman, beberapa kali saya toleh tengok tingkap. Takut, Casey, dalam study room ni ada satu tingkap. Jadi bila cakap tentang tingkap, mesti saya toleh dan tengok. Sampaikan pada satu ketika, saya rasa macam dekat tingkap study room saya benar-benar ada sesuatu yang sedang memerhatikan saya dari luar. Pendengar Ria 897, study room saya ada pintu kaca dan tembok biasa. Jadi apa yang berlaku? Kata Encik Sulaiman, siapa kata hantu tidak ada reflection, Casey? Siapa yang kata? Sebab bila saya duduk, saya pandang sebelah kanan, nampak tingkap memandang ke arah luar study room. Dan kata Sulaiman, saya bila tengok tingkap tu memang tak nampak apa-apa, tapi cuma rasakan macam ada orang sedang memerhatikan saya. Pendengar Ria 897, beberapa kali saya toleh dan tengok, tapi memang tidak ada apa-apa. Bila tumpuan saya ni tidak beri pada tingkap, mungkin saya sedang berada menonton TV, saya sedang berada di bahagian depan rumah dan sebagainya. Bila tumpuan tu tidak, nanti akan rasa seperti ada sesuatu di tingkap study room rumah saya. Jadi ada satu ketika ni, saya tiba-tiba tergerak hati untuk tengok cermin dan untuk pandang dan tenung. Alangkah terperanjatnya, Casey, daripada gelas door yang ada di rumah saya, bila saya tengok dan tenung, nampak refleksi, walaupun tak jelas, nampak refleksi tingkap. Pendengar Ria 897, kata Sulaiman, nampak refleksi tingkap. Daripada refleksi tu, saya nampak ada susuk tubuh sama seperti manusia dengan wajahnya, muka beliau, muka makhluk tu dekat dengan jendela study room rumah saya.
Bila saya nampak, saya terus cuba tenangkan diri, tak nak saya melatah ataupun menggelacat. Saya beritahu, katanya di sini saya beritahu diri saya sendirilah. Apa yang saya nampak mungkin hanya refleksi pada sesuatu yang saya tak tahu sebenarnya apa yang saya lihat. Untuk tenangkan diri saya supaya jangan saya terus tergopoh gapa dan terperanjat masalah kalau saya terjatuh. Jadi setelah saya berehat dalam study room tu untuk sekian waktu, dan akhirnya kata Cik Sulaiman, saya pun keluar dari study room dan masuk tidur KC. Hal gangguan di tingkap dapat saya rasakan untuk beberapa ketika lah sebelum ia kembali pulih seperti sedia kala. Terima kasih dan selamat tengah malam.